Kalau Dr. Chin boleh buat cycling satu Malaysia, aku berjalan kaki satu Malaysia, aku boleh bagi kau 1,000,000 view. Bro. Easy, man. Okay, 1,000,000 view. Kita deal. Eh? So, bapa nak fit jalan kaki satu Malaysia juga? Why not? Taulah, pandai janji. Buat viral, Unun. Kau lambat sangat. Cepat sikit boleh tak? Kau yang cegah dulu aku. Bapak salah kau, Fik. Eh, dah lah. Lelaki tak lawan pillow fight lah.